Okey, tadi dah siap. Sekarang kita sambung dengan ni pula. Okey, subjek ni kita nak jadikan dia ada list juga. Okay. Cara yang sama kita buat. Kita tabulation list. Source dia adalah sama dengan dekat sini. Okey. Subjek ada dekat sini. So kita pilih dua je. Kalau ada 3-4 subjek yang kita ngajar, pilihlah semua sekali. So macam yang saya buat ni 2 subjek. Okey, siap, enter. So akan jadi list. Okey. So nama kelas pun sama. Okey. Nama kelas kita ada dekat sini. So kelas apa yang kita ajar nanti kita boleh masukkan. Okey, 4 Perkongsian balau 4 sembilan contoh. Okey, gunakan data validation saja. Benda yang sama, list sama dengan kelas masa. Pilih kelas. Okey. Okey. So, dah ada. Okey. So, waktu. Waktu pun kita nak jadikan dia list juga. Drop down list. So, sama dengan waktu dekat sini. Kita ambil waktu saja. Okay, kalau drop down list, satu kolom saja. So, dah jadi. Waktu yang kedua pun sama. Yes. Nampak bila saya ubah dekat sini, masa pun berubah. Pukul 9. Masa jadi berubah. Okey. So benda ni boleh diedit sebenarnya. Katalah kalau ikutkan ini timetable untuk sesi pagi. So kalau kita nak ubah kepada sesi petang, mungkinlah mula pada pukul 12 hingga 12:30. Kita edit je dekat ruangan ni. So nanti automatik yang dekat sini pun akan berubah. Tengok waktu pertama tadi kita dah ubah. Nampak? So waktu kat sini pun akan berubah juga. Okey. Okey. So selesai untuk waktu. Okey. Masa dia berubah ikut waktu, saya gunakan kaedah apa? Sama tadi. Vlookup juga. Saya gunakan kaedah Vlookup. So, Vlookup A11. A11 rujuk kepada waktu ni. Pada A11. Dekat sheet mana? Di sheet kelas waktu masa. Okey, daripada range yang keberapa? G2 hingga H17. Nampak? G2 hingga H17. Okey. G2 hingga H17. Kolom yang kedua. Okey, masa berada pada kolom yang kedua. Okey. Dan tutup dengan false dan tutup kurungan. Yang ini pun sama. A12 kelas waktu masa. Ni tadi kita rujuk A11. Okey, so waktu yang kedua ni kita rujuk A12. Okey, selesai. So kalau yang ini BBM ni saya buat kaedah drop down list saja. Nak cari BBM dekat kawasan nilai, sheet nilai tadi. Mana BBM?
Saya pilih je lah satu kolom senang. Okay. So, banyak. Nanti kosong-kosong pun ada. Okay. Kalau lah kita ada jumpa BBM yang lebih lagi, dia katalah, ni sampai video je. Kita nak tambah apa lagi? Bahan bantu mengajar kita. Katalah tambah A, B, C, D. Kita jumpa satu lagi bahan bantu mengajar. Bila kita tambah kat sini, automatik kat sini pun akan berubah juga. Nampak So, pentaksiran pun, data validation, list, sama dengan, pergi dekat nilai, mana kolom pentaksiran. Okey, ini kolom pentaksiran. Sama ada kita pilih satu row, satu kolom, atau kita select sampai mana kita nak. Sampai sini boleh, ini saja pun boleh, okay, sampai sini pun boleh. Okay, kalau sampai sini nanti senang, kita boleh tambah apa-apa lagi kaedah pentaksiran yang kita jumpa, kita boleh tambah, kita tak payah ubah formula. Okay. Ini pun sama. Ini copy paste saja. Copy paste pun dah. Jadi kita siapkan satu je lah, kita tinggal copy paste saja. Ini nilai. Saya buat data validation juga, ambil pada nilai yang ini. Okey. EMK kita guna juga formula data validation, ambil pada EMK kat sini. Kita buatlah sampai habis. KBAT ni ambil dekat nilai juga. Mana KBAT? Kat sini. Apa lagi yang kita kasi? Okey. Kaedah PEK 21 yang kita gunakan. Okey, klik sini. Gunakan data validation. Ambil kaedah PEK 21 yang ada dekat sini. Okey, kalau ada lagi yang kita jumpa, kita boleh tambah. Okey, terpulang pada kita lah. Okey, selesai. Okey, selesai untuk kita buat drop down list menggunakan data validation dan juga Vlookup ni. Okey.